Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baik, anak-anak semua bersama dengan saya di sini bersama dengan saya Ustaz Muhammad untuk subjek sains, untuk subjek sains. Alhamdulillah. Okey, apa, apa khabar anak-anak semua? Tahun 2 Al-Farabi, tahun 2 Al- Okay. Jadi Alhamdulillah anak-anak semua bersama dengan saya di sini untuk subjek sains Subjek sains Okey Alhamdulillah Okey pada hari ini kita akan belajar apa? Hai anak-anak semua Baik pada hari ini kita akan belajar Okey cuma kita, kita masuk pada topik kita pada hari ini Jom kita imbas semula, kita ingat semula apa yang kita belajar pada minggu lepas Okey, siapa boleh jawab? Angkat tangan. Okey, jadi tak boleh nak dengar kan? <laughs> jadi Alhamdulillah pada minggu lepas apa yang kita belajar? Baik, pada minggu lepas kita belajar tentang Kemahiran Proses Sains ataupun KPS Ataupun KPS iaitu memahati, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor berkomunikasi dan kita belajar tentang kemahiran manipulatif. Kemahiran manipulatif. Ya, eh, apa ni? Ya. Kita pakai laser pointer. Okey, kan senang. Hmm, okey. Alhamdulillah. Uh, ha, jadi ini kita akan belajar apa? Okey, kita ulang semula. Minggu lepas kita belajar tentang KPS. Kemahiran proses sains iaitu ada empat ada empat jenis ada kesilapan di sini. Tiba-tiba ada nombor empat di sini. Jadi semua ini empat. Ha, KPS ni ada empat iaitu memahati, mengelas, mengukur dan menggunakan nombor dan berkomunikasi. Dan juga kita belajar tentang kemahiran manipulatif. Alhamdulillah. Jadi, baik cikgu. Hari ni kita, okay, kita belajar apa? Okey, hari ni kita belajar apa? eh, kenapa gerak, -gerak cikgu ni? Ha, uh, jadi aktif. Kena aktif. Okey, Alhamdulillah. Jadi hari ini kita akan belajar tentang Unit 2 Peraturan Bilik Sains Ok boleh buka buku teks Buku teks yang ini ya Ok buka buku teks ni Buku teks ni Ok Buku surat 17 Buku surat, buku surat 17 Iaitu Unit 2 Peraturan Bilik Sains Peraturan Bilik Sains Alhamdulillah Jadi kalau tengok gambar 17 tu Okay, kita tengok dulu slide ni Okay, kita tengok apa ada dekat Dekat gambar ni Haa, tengok Adik ni, ha, adik ni dia pakai baju Ada baju khas untuk makmal Ataupun bilik sains Ada Google Ada magnifier Ataupun kanta pembesar Ada radas Ada silinder ada bika. Jadi benda semua ni kita akan belajar lah. Ha, jadi buat masa ni hanya cikgu boleh berterangkan dekat sini saja. Okey. Ni je ada benda ni. <laughs> Okey. Alhamdulillah. Ha, kita tengok adik ni pula. Ha, tengok. Apa dia buat eksperimen ni? Ha, macam best je. Ha, bila lagi cikgu kita nak buat eksperimen? Alhamdulillah. Jadi buat masa ni kita hanya boleh buat, buat eksperimen hanya di rumah saja. Baik. Okey. Kalau tengok dekat gambar ni Siapa dalam Amal-amal ini yang tidak mematuhi Adakah semua mematuhi Peraturan Bilik Sain dalam ni ha, Cepat hatikan ha, okay, Kita tengok sini ada Hawa ni menyembang lah Waktu cikgu dia tengah bercakap Dia menyembang kat belakang Yang ni pula main di belakang ni ha, pergi, pergi keluarkan ni Menyembang belakang Lepas tu ada Macam tumpahkan sesuatu je ha, Sebenarnya ini adalah satu benda yang tidak beretika. Jadi dalam makmal sains ni kita ada etika kita iaitu rules and regulation ataupun peraturan dan etika kita dalam makmal sains. Oh. Okey. Oh, silap Okey, seterusnya kita pergi pada buku teks. Okey, kalau kita buka buku teks, Okey, kita tengok buku teks. Kat muka surat Buka buku teks muka surat 18 ya. Buku teks muka surat 18. Okey, kita tengok sikit. Okey, patuhi dan fahami peraturan bilik sains. Uh, peraturan bilik sains perlu dipatuhi. Bagi mematuhi bilik sains atau makmal sains, setiasa bersih, kemas dan tersusun. Mematuhi peraturan ini juga dapat menjaga keselamatan murid dan kepalatan di mak bilik sains. Okey, faham? Jadi, kita bila masuk bilik sains ke ataupun mak sains, kena ada patuhi peraturan dia yang telah ditetapkan. Jadi, apakah peraturan bilik sains yang perlu kamu patuhi? Ha, kita tengok di sini. Okey. Peraturan pertama iaitu buang sampah Eh, bukan buang sampah, buang sisa pepejal ke dalam bakul sampah dan sisa cecair ke dalam singki. Ha, jadi sisa pepejal ni macam mana? Contohnya sampah macam ni kan. Ah ha, ni sampah kan, sampah. Kalau-kalau pon pun요, buang dalam tong sampah. Kalau ada cecair macam mana? Ah ha, cecair macam mana? Contoh macam cecair kan dalam ni. Ah ha, cawan ni ada cecair. Jadi kita tuang kat mana? Tuang kat dalam singki. Ni ada air ke tak ni. Tak ada air. <tid> tak ada air. Okey, tuang dalam sinki. Tuang dalam sinki. Okey. Okey, apakah yang akan berlaku jika peraturan ini tidak dipatuhi? Ha, kalau contohnya kan air dalam dalam bika ni atau cawan ni kita tuang dalam tong sampah. Apa akan jadi? Ha, cecair akan keluar mengalir ke lantai. Alamak. Ha, cecair keluar lantai-lantai. Jadi kalau buang sampah tadi tu, sampah yang kita dah penyok tadi tu kan, buang dalam singki. Apa akan jadi? Singki pula tersumbat. Kan banyak air dah tu. Ha. Lepas tu, apa lagi? Okey, bersihkan. Bersihkan kedua, bersihkan semua alat dan radas selepas digunakan dan simpan ke tempat asalnya semula. Ha, jadi kalau contoh kita dah guna bikar ke ataupun silinder, ah ha, macam mana bentuknya tu cikgu. Ha nanti kita tengoklah. Ha, jadi kalau waktu ni kita tengok ah ha, tengok gambar ni. Ha, dia cuci balik bikarnya telah digunakan dan letak semula di tempat dia. Ha, jangan jadi macam ni. Ha, dawa kerja, dawa uji kaji tiba-tiba letak je dalam singki. Tak elok. Ha, tak boleh tanggungjawab. Yang ni pula ha, magnet, ha, kantar pembesar dia letak susun macam tu je. Ha, Okey, adakah kamu boleh menjalankan penyiasatan sains tinggal lancar sekiranya perkara ini berlaku? Jadi benda ini akan akan mengganggu kelancaran kita untuk buat uji kaji. So, so, apa? Ketiga, maklumkan kepada guru sekiranya kamu tercedera atau ada alat dan ada rosak atau pecah. Contohnya kita pegang kanta ni, kita pegang kanta ni tiba terjatuh, pap pecah, Sudah pecah macam ni. Tak boleh. Ha, jangan, jangan beritahu cikgu lah. Eh, dia takut lah. takut. Eh, tak, eh. Kena beritahu cikgu. Kalau tak beritahu cikgu, nanti menyusahkan di masa akan datang. Kena jujur. Tahu? Kena jujur. Kena jujur sebab apa? Sebab benda ini adalah bukan harta kita. Ha, ini bukan harta kita. Ini adalah harta, harta milik kerajaan yang kita diamanahkan untuk menjaganya. Kalau contohnya dah, dah jatuh pula, boleh luka pula. Okey, jadi kena bagi tahu cikgu. Ha, jangan macam ni. Ha, dia kata eh jangan bagi tahu cikgu nanti kena marah. Aduh sakitnya Darah masih banyak. Ha, apa akan jadi? Ha, dia akan jadi pendarahan berterusan sampai setiap bulan. Muka mempucat sebab banyak keluar darah. Ha, akan jadi masalah. Apa akan berlaku jika tidak melakukan benda, melaporkan kepada guru akan akan menyusahkan semua orang nanti. Ha. Okey selain itu sebelum memasuki bilik sains tinggalkan beg di luar kelas dan bawa buku, buku dan alat tulis saja. Okey faham ya? Okey beg sekolah yang telah diletakkan di dalam bilik sains boleh mengganggu pergerakan. Jadi bilik sains ni ada ada terhad tempat dia terhad jadi tak boleh nak letak beg dalam bilik sains atau mak sains. Jadi kena letak dekat luar. Okey. Kamu perlu mematuhi dan mengamalkan peraturan bilik sains supaya bilik sains sentiasa dalam keadaan bersih, kemas dan sesusun. Okey. Okey, kita tengok situasi ini. Ha, kita tengok situasi ini. Okey, apakah tindakan yang perlu dilakukan oleh mereka dalam situasi di bawah? Okey, contohnya, dia kata sini. Ana kata, Kanang, kamu telah pecahkan bikar ini. Ha, jadi, dia kata, Kanan pun kata, ya adakah yang ada, ada, Ya apakah yang perlu saya lakukan sekarang Jadi apa tindakan yang perlu dilakukan oleh Kanan waktu itu Apa yang perlu dilakukan oleh anak Jadi waktu itu mereka berdua kena bagi tahu Cikgu ha. Baik, Alhamdulillah Okey, ini aktiviti ini nanti kita buat ya Okey Kita tengok ni, saya ingat Saya ingat Okey, apa? Peraturan bilik, sains. Atau peraturan makmal, sains. Iaitu jaga kebersihan. Jaga kebersihan, keselamatan setiap masa. Bersihkan semua alat dan radas selepas digunakan. Ha, simpan alat dan radas ke tempat asalnya semula selepas digunakan. Buang sisa pepejal dan sampah ke dalam bakul sampah. Jangan buang dalam singki. Dan buang sisa si cair ke dalam singki, bukan dalam tong sampah. Maklumkan kepada guru jika ada murid yang tercedera atau meluka ha, Juga maklumkan kepada guru jika alat dan radas rosak atau pecah Dan bawa alat dan alat tulis yang dibenarkan sahaja masuk ke dalam bilik sains Baik, Alhamdulillah Kita back kepada slide kita Okey, seterusnya apa kita nak buat ni, cikgu? Okey, seterusnya minggu ni Cikgu nak eh, Okey, okay. minggu ni cikgu nak Kamu buat latihan dan aktiviti Minggu ni adalah dalam buku Aktiviti Sains, buku surat 11 hingga 12 Buku surat 11 hingga 12, buku ni ya. Okey, buku ni Okey, peraturan bilik Sains, peraturan bilik Sains Okey ke sini Kita tengok Apa boleh dibuat Okey Padankan Dan nyatakan pengaturan bilik Sains Okey Kena gunting dan tampal Haa Ni best ni Haa Gunting dan tampal Di dalam ruangan yang disediakan Baik Alhamdulillah Itu sahaja daripada cikgu Jadi insyaAllah jumpa lagi kita pada masa akan datang ah Itu saja buat masa ini yang baik itu semua dari Allah Alhamdulillah Baik Uh, sebarang masalah atau persoalan boleh bagi tahu pada ibu bapa atau penjaga masing-masing. Baik, tu saja alhamdulillah. Oh, kita berjumpa lagi dalam subjek Sains tahun 2. Okey, bersama saya Cikgu Muhammad. Tu saja. Terima kasih. Terima kasih semua atas perhatian. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi.